lagu kebangsaan kita seperti yang termaktub dalam Akta Lagu Kebangsaan tahun 1968. Negaraku itu mengandungi perkataan dan juga muzik yang telah pun ditetapkan pada jadual yang dilampirkan dalam akta itu, dan ia tidak boleh diubah apa-apa pun. Dan dalam hal ini hanya Duli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong boleh memberi perintah untuk meminda jadual itu. Tambah Datuk Kok Siong lagi, kanak-kanak terbabit dilihat seperti dipergunakan oleh individu yang tidak bertanggungjawab yang mempunyai agenda lain sehingga dengan sengaja mengubah lagu negaraku. Beliau juga menggesa pihak berkuasa untuk menyiasat dan mengambil tindakan tegas terhadap individu terbabit.